KDN ini ada empat. Yang pertama, kerja kita adalah menggubal dan melaksanakan dasar mengenai keselamatan dan ketenteraman awam. Yang kedua, KDN juga bertanggungjawab untuk memelihara dan mengekalkan ketenteraman awam, kesejahteraan rakyat dan keselamatan negara. Ini tugas hakiki. Kerana negara ada dasar keselamatan yang jelas. Kalau soal ketenteraman awam, keamanan, kesejahteraan rakyat, ini KDN. Yang ketiga, menggubal dan melaksana dasar-dasar mengenai keselamatan sempadan darat dan maritime, pekerja asing, kewarganegaraan dan taraf penduduk, pendaftaran pertubuhan, kesukarelawanan dan penapisan filem. Yang keempat, melaksanakan fungsi dan menjalankan kuasa di bawah akta-akta yang berkaitan dengan keselamatan. Mudah-mudahan kekalkan keakraban kita, solidariti kita, comradeship kita, esprit de corps kita. Mudah-mudahan KDN sepanjang 2024 mampu memberikan kebaktian jasanya kepada rakyat terbanyak.